Sedap. Buat sel dekat gila. Kalau macam ni. Oh, cantik kau warna kuning. Okay, okay, okay. Cepat kau eh. Okay, nice, nice, nice. Hello. Apa semua untuk berapa second dari recording? Ini pelakon kita. Lock, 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 lock. Semakin laju, semakin laju. Akar, akar, akar. Okay, okay. Wah, ini banyak. Okay, behind the scene. Wow. How good. Oh, oh. Oh,